Sama seperti di peringkat daerah, juga di peringkat kampung ini ada dua pentadbir yang dilantik oleh parti politik, yaitu JKKK dan Ketua Kampung. Di peringkat kampung ini, kita mau pastikan bahwa yang dilantik menjadi JKKK, so JKKK ini adalah lebih kepada pembangunan. Jadi bila kita melantik JKK ini, dia mesti tahu, ya, boleh memberi idea tentang pembangunan di kampung. Karena JKK ini lebih kepada pembangunan. Dia tahu macam mana mengurus, ya, dan juga sekiranya ada projek di situ, ya. Jadi JKK ini mesti tahu bagaimana melihat projek ini. Adakah projek ini dibuat dengan betul? Ya, adakah projek ini dilaksanakan mengikut BQ dan sebagainya. Jadi tanggung jawab. Kalau ini JKK ini lebih kepada pembangunan. Dan kita mau supaya setiap JKK ini tahu peranan dia, equip dengan pelajaran itu supaya dia boleh bermainkan peranan dia sebagai pentadbir di kampung dari segi pembangunan. Ya, jadi hari ini saya melihat ramai mereka yang tidak tahu, hanya memegang jawatan. Jadi kalaupun kurang tahu, kita bagi kursus. Kita bagi mereka pendadahan supaya mereka paham, dan bila mereka paham, mereka boleh berhikmat dan mainkan peranan mereka sebagai JKK. Sama juga dengan ketua kampung. Ya. Ketua kampung ini lebih kepada adat. Jadi orang yang memegang jawatan ini, dia mesti tahu tentang adat di kampung itu. Ya. Dan juga dia harus tahu macam mana mengendalikan. Sekiranya ada isu-isu di kampung, perbelahan di antara keluarga, dan mungkin ada perselisihan paham. Jadi sama juga kita perlu memberi mereka kursus, memberi mereka peranan-peranan yang mereka tahu, tanggung jawab mereka, maklumat dan sebagainya. Jadi kedua-dua ini harus diperkasakan, ya, dan peranan mereka. Dan kita mencadangkan di masa-masa akan datang bahwa ketua kampung ini mungkin ada baiknya untuk mereka jangan terlibat di dalam politik. Ya, karena ketua kampung ini dia lebih kepada mengenai dengan hubungan, ya, di antara sesama. Jadi Pak Impian merasakan bahwa ketua kampung ini kalau boleh jangan melibatkan secara langsung dengan politik, ya. Mereka ini lebih kepada keharmonian. Dan bila mereka melibat secara terus dengan parti politik, maka di situ kadang-kadang menjejaskan peranan mereka, karena dia lebih berat menyokong seseorang. So, ketua kampung ini apabila ada pertikaian di dalam kampung itu, maka ketua kampung ini yang sebenarnya menjadi orang tengah. Dan apabila dia melibatkan politik secara terus, maka orang yang satu ini sama parti dengan dia, kan? Jadi ada biasnya di situ. Jadi sebab itu ada baiknya kita mencadangkan bahwa ketua kampung ini jangan libat dalam politik, supaya bila ada pertikaian, ada berlaku sesuatu masalah di antara sesama di kampung itu, dia lebih netral. Ya, tapi bila dia sudah libat satu, dia lebih kepada sebelah gitu. Nah, jadi ini adalah beberapa perubahan, ya, yang kita mau perbaiki dari segi pentadbiran di peringkat kampung.